tiada larangan bagi umat Kristian di Sarawak menggunakan kalimah Allah. Demikian tegas pejabat ketua menteri. Menerusi satu kenyataan hari ini, pejabat ketua menteri berkata kerajaan negeri gabungan parti Sarawak atau GPS tidak pernah berubah pendirian mengenai penggunaan kalimah Allah. Ia merupakan satu amalan konsisten sejak pentadbiran Tun Pahin Sri Adul Taib Mahmud dan Pahin Sri Adnan Satim dan kini amalan ini diteruskan oleh Ketua Menteri Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg. Pejabat Ketua Menteri seterusnya menegaskan GPS akan terus mempertahankan dan memelihara toleransi agama kerana ia adalah faktor utama dalam menyatupadukan rakyat pelbagai kaum. Menurutnya, di Sarawak, Umat Islam amat menghormati pengganut Kristian manakala orang Kristian juga amat menghormati orang Islam. 342 saman dikeluarkan atas kesalahan mengubah suai egzos kenderaan sehingga mengeluarkan bunyi bising sepanjang 17 hari operasi khas kesalahan bunyi egzos bising yang diadakan di seluruh Sarawak. Ketua Jabatan Siasatan dan Penguatkuasaan Trafik Sarawak, Superintendent Alexen Naga Cabu berkata, daripada jumlah tersebut, 212 saman adalah motosikal, 122 kereta dan 8 lagi lain-lain kenderaan. Menurutnya, 8,786 kenderaan telah diperiksa sepanjang operasi tersebut. Sehingga Rabu, polis mengadakan 220 operasi di seluruh negeri dan 8,786 kenderaan diperiksa. Alexen seterusnya menasihatkan agar pemilik egzos kenderaan yang telah diubah suai dan mengeluarkan bunyi yang bising agar menukar kembali egzos seperti asal. Fokus kerajaan melalui program strategik memperkasa rakyat dan ekonomi atau pemerkasa terhadap kelangsungan industri pelancongan dapat menyuntik semangat semua pihak yang terlibat dalam rantaian sektor pelancongan, seni dan budaya di negara ini kata Menteri Pelancongan, Seni dan Budaya Datuk Seri Nancy Sukri. Beliau berkata, Kementerian Pelancongan, Seni dan Budaya ataupun MOTEC yakin kesungguhan kerajaan menerusi inisiatif merangsang semula sektor pelancongan dan peruncitan yang dirangka dalam pemerkasa dalam memastikan kelangsungan industri pelancongan khasnya. MOTEC katanya merakamkan penghargaan kepada kerajaan di bawah pimpinan Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin atas pelaksanaan pemerkasa yang menumpukan 20 inisiatif strategik bagi melonjakkan pertumbuhan ekonomi, menyokong perniagaan dan meneruskan bantuan bersasar kepada rakyat dan sektor yang masih terkesan. Walaupun sedang berdepan dengan penularan wabak COVID-19, kerajaan sentiasa prihatin dalam memastikan semua pihak yang berada dalam rantaian ekonomi berkaitan dengan sektor pelancongan seperti penginapan, pengangkutan, makanan dan minuman, agensi pelancongan aset-aset warisan seni dan budaya serta pengurusan acara di negara ini diberi perhatian. Melalui pemerkasa industri pelancongan diberi beberapa insentif bagi mengurangkan beban dan menyokong pemulihan sektor itu. Datuk Sri Nancy berkata, beliau juga menyokong kenyataan Perdana Menteri untuk membenarkan pergerakan rentas negeri secara berperingkat malah mewujudkan special green lane bagi perjalanan rentas sempadan yang melibatkan pengangkutan udara apabila sudah ramai mengambil vaksin. Dalam pada itu, Menteri Pelancongan, Kebudayaan dan Kesenian Sarawak, Datuk Abdul Karim Rahman Hamzah turut mengalu-alukan program tersebut. Dengan pelaksanaan program ini, mereka yang terlibat dalam industri akan dapat bertahan sehingga keadaan pulih seperti sedia kala. Di Samalaju, seekor buaya ditangkap oleh pasukan bomba dan penyelamat dalam parit kawasan Taman perindahsian pada petang Rabu. Reptilia yang panjangnya kira-kira 1.3 meter itu ditangkap menggunakan penjerut. Ketua Balai Bomba dan Penyelamat Samalaju, penolong penguasa bomba Hashim Norshidi berkata, enam anggotanya bergerak ke lokasi apabila menerima panggilan pada pukul 4.25 petang. Buaya berkenaan diserahkan kepada kekitangan Sarawak Forestry Corporation Bintulu untuk tindakan lanjut.